Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar hari ini? Cikgu harap semua dalam keadaan sihat dan telah bersedia untuk mengikuti kelas cikgu pada hari ini. Saya, Cikgu Syarin Hanum Abdul Rahman, mengajar di SMK Aminuddin Baki, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan membincangkan tentang tajuk temu kimia haba penyesaran. Baiklah, ready? Get, set, go! Di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan dapat sebelum kita mendalami tajuk ini, mari kita imbas kembali tentang tindak balas penyesaran yang telah dipelajari semasa di tingkatan 4. Adakah murid-murid masih ingat apakah itu tindak balas penyesaran? Hah? Dah lupa? Oh, tidak mengapa jika murid-murid dah lupa. Jom kita ingat semula. Cikgu akan ingatkan tentang tindak balas penyesaran ini dengan menggunakan kaedah analogi. Sekarang, cuba perhatikan analogi dalam bentuk cerita siapa punya ni. Berdasarkan analogi tadi, apakah yang murid-murid boleh katakan tentang peristiwa dua ekor anjing yang berebut tulang itu? Ya, dalam perebutan itu, anjing yang lebih besar dan kuat akan mendapat tulang tersebut. Dan akhirnya, anjing yang kecil tersesar jauh dari tulang. Itulah yang boleh berlaku dalam kehidupan kita. Dan inilah yang boleh menerangkan tentang tindak balas penyesaran. Murid-murid, sekarang kita lihat aplikasi analogi tadi dalam tindak balas kimia yang sebenar. Jom kita perhatikan contoh ini. Dalam tindak balas antara logam zinc dan larutan kuprum 2 sulfat, adakah logam zinc dapat menyesarkan kuprum dari larutan garamnya? Ya, ini dapat ditentukan berdasarkan siri elektrokimia logam. Adakah murid-murid telah ingat susunan logam dalam siri elektrokimia? Sudah? Belum? Bagus bagi yang sudah. Cikgu harap semua sudah dapat mengingatinya kerana ianya sangat penting dalam mata pelajaran kimia. Cuba murid-murid perhatikan kedudukan logam zinc dan logam kuprum dalam siri elektrokimia ini. Zinc ialah logam yang lebih elektropositif dari kuprum, atau boleh juga disebut sebagai zinc berada lebih atas dari kuprum dalam siri elektrokimia. Oleh itu, zinc dapat menyesarkan kuprum dari larutan kuprum 2 sulfat. Inilah yang berlaku dalam tindak balas penyesaran logam, iaitu logam yang lebih elektropositif dapat menyesarkan logam yang kurang elektropositif dari larutan garamnya. Baiklah murid-murid, mari kita lihat konsep haba dalam tindak balas penyesaran. Bagaimana kita dapat mendefinisi haba penyesaran? Murid-murid, bagi memudahkan kita mengingati maksudnya, cikgu asingkan
kata kunci utama kepada tiga, iaitu perubahan haba, satu mologam yang disesar, dan ketiga, logam yang lebih elektropositif. Dari sini, kita dapat menulis sebagai haba penyesaran ialah perubahan haba apabila satu mol logam disesarkan dari larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif. Murid-murid, apabila kita menjalankan eksperimen untuk menentukan haba penyesaran, kita akan dapati suhu campuran meningkat. Oleh itu, tindak balas penyesaran ialah tindak balas eksotermik. Maklumat ini berguna untuk kita membina gambar rajah aras tenaga. Ayo, murid-murid, kita bina gambar rajah aras tenaga bagi tindak balas penyesaran sekarang. Jom, kita lihat langkah demi langkah ya. Mula-mula, kita lukis paksi Y dan label sebagai tenaga dengan simbol E. Seterusnya, adakah murid-murid masih ingat dalam episod 1 tajuk temu kimia kita telah mempelajari tentang bentuk rajah dan juga simbol bagi tindak balas eksotermik dan endotermik? Bagus kerana masih ingat. Jadi, oleh kerana ini ialah tindak balas eksotermik, maka kita lukis satu garis yang menunjukkan anak panah ke bawah bagi mewakili simbol negatif. Kemudian, lengkapkan garis untuk bahan dan hasil tindak balas. Murid-murid boleh bayangkan hal ini seperti urutan dalam persamaan kimia. Pada tahap ini, jika murid-murid berjaya melukisnya, anda telah mendapat skor 1 markah. Satu je? Sabar. Akhir sekali, lengkapkan maklumat yang berkaitan dengan bahan tindak balas dan nilai haba penyesaran bagi membolehkan murid-murid memperolehi skor sebanyak 2 markah. Murid-murid, sekarang cikgu akan terangkan pula bagaimana kita dapat membuat rumusan berdasarkan gambar rajah aras tenaga ini. Terdapat 5 penyataan yang dapat merumuskan gambar rajah aras tenaga. Pertama, jumlah kandungan tenaga hasil tindak balas adalah lebih rendah dari jumlah tenaga bahan tindak balas. Kedua, haba tindak balas ialah 352 kilojoule per mol. Ketiga, tindak balas ialah eksotermik. Keempat, tindak balas membebaskan haba ke persekitaran. Dan yang kelima, tindak balas bagi satu mol ion kuprum 2 positif dengan satu mol logam magnesium menghasilkan satu mol logam kuprum dan satu mol ion magnesium 2 positif. Murid-murid, inilah rumusan yang dapat dibuat pada sebuah rajah aras tenaga. Tahukah murid-murid bagaimana nilai
maskapa penyesaran dapat dihitung setelah data-data diperolehi dari suatu eksperimen, andaikan ini ialah data dari satu eksperimen penyesaran. Jom kita sama-sama hitung haba penyesaran yang terlibat. Langkah pertama, kenal pasti maklumat yang terdapat dalam soalan, iaitu maklumat pertama, lihat pada isi padu larutan kuprum 2 klorida, iaitu 50 cm padu dan kepekatannya ialah 0.5 mol per desimeter padu. Data kedua, perhatikan suhu awal dan suhu akhir. Apa yang murid-murid perhatikan pada nilainya? Ya, suhu meningkat dalam eksperimen ini. Apakah inference murid-murid? Pandai! Ini adalah tindak balas eksotermik. Simpan ya maklumat ini supaya kita tidak lupa tanda negatif di hadapan nilai akhir nanti. Seterusnya, kita lihat langkah kedua, iaitu mengira nilai haba yang dibebaskan dalam tindak balas ini atau juga dikenali sebagai perubahan haba dengan simbolnya ialah H. Ingat ya anak-anak, ini bukan lagi nilai haba penyesaran. Ini ialah haba yang terbebas dari tindak balas yang berlaku. Nilai haba yang dibebaskan dalam eksperimen itu dapat dikira dengan menggunakan rumus berikut, di mana M ialah jisim larutan dengan anggapan ketumpatan larutan ialah 1 gram per desimeter padu. C ialah haba muatan tentu larutan iaitu 4.2 joule per gram per darjah Celsius. Dan theta merupakan perubahan suhu di mana suhu akhir ditolak daripada suhu awal. Murid-murid masukkan nilai yang terlibat dalam rumus sebentar tadi iaitu H bersamaan MC theta. Ingat ya murid-murid, M hanya merujuk pada jisim larutan. Jadi, jangan terkeliru dengan mengambil kira juga jisim logam penyesat. Dan hasilnya ialah nilai haba yang terbebas iaitu H dalam unit joule. Murid-murid, jom kita lihat langkah ketiga pula. Dalam langkah ini, murid-murid perlu mengira bilangan mol logam yang disesarkan itu. Untuk mengira bilangan mol logam yang disesarkan, kita boleh pecahkan kepada dua sub langkah. Pertama, mula-mula kita akan kirakan bilangan mol bahan yang diberi. Seterusnya, kita akan dapatkan nisbah mol bagi logam yang disesarkan menggunakan persamaan kimia seimbang. Sekarang, adakah murid-murid sudah dapat hitung bilangan mol ion kuprum 2? Ya, sangat bagus pemahaman murid-murid. Dengan menggunakan rumus bilangan mol bersamaan
mV per 1000, yaitu kemolaran darab isi padu bahagi 1000. Kita boleh hitung bilangan mol ion kuprum 2 dengan mudah. Paparan ini menunjukkan bilangan mol ion kuprum 2. Alamak, bagaimana cikgu nak dapatkan nilai bilangan mol logam kuprum yang tersesat? Kerana soalan tidak memberi kuantiti yang diperlukan untuk mengiranya. Macam mana ya? Siapa boleh bantu cikgu? Bagus murid-murid cikgu. Masih ingat kaedahnya. Betul jawapan murid-murid tadi, iaitu kita menggunakan kaedah nisbah mol dari persamaan kimia yang seimbang. Berdasarkan persamaan ion ini, didapati 1 mol ion kuprum 2 tersesat untuk menghasilkan 1 mol logam kuprum. Oleh itu, jika kita ada 0.025 mol ion kuprum 2, maka 0.025 mol logam kuprum yang akan terhasil. Mudah bukan? Murid-murid dah penat? Ups, jangan rehat dulu. Ayo kita lihat langkah 4 pula, iaitu untuk mendapatkan nilai haba penyesaran bagi tindak balas ini. Rumus yang perlu murid-murid gunakan ialah delta H bersamaan dengan H, iaitu perubahan haba, bahagi dengan nilai bilangan mol. Delta H ialah nilai haba penyesaran. H ialah haba yang terbebas, iaitu jawapan di langkah kedua tadi, dan bilangan mol yang diperolehi di langkah tiga. Seterusnya, kita masukkan nilai-nilai yang terlibat dan di sini. Ingat ya murid-murid, kita perlu darab dengan 1 per 1000 untuk menukarkan nilai joule kepada kilojoule. Akhirnya, inilah jawapan kita, iaitu 226.8. Dan jangan lupa unitnya ialah kilojoule per mol. Mengapa dalam jawapan diletak tanda negatif di hadapan? Tiada pun dalam kalkulator saya tadi. Mengapa ya murid-murid? Ya, tanda negatif itu bukan nilai dari pengiraan, tetapi diletak untuk menunjukkan ini ialah tindak balas eksotermik. Tahukah murid-murid, kita juga boleh meramal nilai haba penyesaran bagi logam yang berbeza keelektropositifannya. Cuba murid-murid bandingkan nilai haba penyesaran bagi dua tindak balas ini. Bagus! Nilai haba penyesaran apabila magnesium ialah logam penyesar lebih tinggi berbanding jika zinc diguna sebagai logam penyesar. Siapa yang boleh memberi alasan mengapa hal sedemikian berlaku? Bagus murid-murid cemerlang cikgu. Ya, logam yang lebih elektropositif, iaitu magnesium, akan menghasilkan nilai haba penyesaran yang lebih tinggi. Mudik ke hulu, mudik seberang. Jom uji minda sekarang. Cuba kita lihat soalan 1. Perhatikan persamaan kimia yang diberi.
apabila zinc bertindak balas dengan larutan kuprum 2 sulfat? Manakah jawapan pilihan murid-murid? A. Jumlah tenaga bahan tindak balas lebih rendah dari jumlah tenaga hasil tindak balas. B. Tenaga pengaktifan ialah 210 kilojoule per mol. C. Tindak balas ini ialah endotermik. Dan D. Suhu campuran meningkat. Cuba lihat pada persamaan temu kimia yang diberi. Ha, ianya menunjukkan ini adalah tindak balas eksotermik. Nampak tak tanda negatif itu? Jadi, jawapannya ialah D. Tindak balas ini ialah tindak balas eksotermik. Manakala pilihan jawapan A hingga C sebentar tadi, kesemuanya menunjukkan ciri-ciri bagi tindak balas endotermik. Murid-murid belum tentu cukup dengan satu soalan latihan, kan? Jangan risau, cikgu ada satu lagi soalan. Soalan satu, soalan mudah. Soalan dua, belum tentu susah. Jom kita cuba bersama-sama. Cuba murid-murid perhatikan soalan ini. Dan cikgu beri masa satu minit untuk mencari jawapannya. Soalan ini berbeza dari contoh sebentar tadi kerana di sini bukan nilai haba penyesaran yang ingin dihitung tetapi perubahan suhu atau titar. Adakah murid-murid dah dapat jawapannya? Bagus. Mari kita semak jalan kerja murid-murid. Langkah 1. Kita mencari bilangan mol ion kuprum 2 seperti dalam langkah 3 tadi. Semak jawapan murid-murid. Betul tak? Bagus sekali. Seterusnya, kita akan menggunakan langkah 4 seperti tadi dahulu untuk mencari perubahan haba iaitu H. Dan seterusnya, nilai titar iaitu perubahan suhu. Murid-murid perlu memasukkan data atau nilai yang ada dari soalan tadi dan ingat, di sini kita perlu mendarab semula dengan 1000 untuk menukar unit kepada joule. Akhirnya, kita dapat nilai perubahan suhu. Adakah jawapan murid-murid betul? Tahniah kepada yang berjaya. Dan bagi yang belum dapat mengiranya, murid-murid bolehlah bertanya guru murid-murid dan mencuba semula. Murid-murid, sebelum pembelajaran kita berakhir, marilah kita lihat apa kesimpulan kelas kita pada kali ini. Kita semak kriteria kejayaan kita. Murid-murid seharusnya sudah dapat pertama, menentukan maksud haba penyesaran. Kedua, melukis gambar rajah aras tenaga bagi tindak balas penyesaran. Ketiga, mentafsir gambar rajah aras tenaga. Dan keempat, menghitung haba penyesaran. Bagaimana murid-murid? Adakah anda semua dapat menguasainya? Bagus! Cikgu harap murid-murid dapat memahaminya.
dan seterusnya mengaplikasikan apa yang dipelajari pada hari ini dengan mencuba lebih banyak lagi soalan-soalan yang berkaitan. Sekian, terima kasih. Hingga jumpa lagi. Bye!